Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Yang berbahagia Datuk Ahmad Azam Abdul Rahman, Presiden Wadah Pencerdasan Umat Malaysia Wadah. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ridwan Osman, Pengerusi Majlis Syura Kebangsaan. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Nur Manuti, Ketua Majlis Istisyari Wadah Merangkap Pengerusi AIKIM, Saf Pimpinan Wadah Pusat, Saf Pimpinan Wadah Negeri, para panel diskusi seminar kali ini, ketua-ketua agensi, ketua-ketua badan bukan kerajaan, NGO-NGO Islam, Dif-Dif Terhormat, Tan Sri, Datuk, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, para peserta seminar Fiqh Ta'ayus Hidup Damai dalam Komuniti ASEAN. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kehadirat Allah SWT diberi kesempatan pada pagi ini bersama-sama dalam seminar Fiqh Ta'ayus Budaya Hidup Damai dalam Komuniti ASEAN. Seminar kali ini membariskan ilmuan daripada negara-negara ASEAN bagi membincangkan dari sudut berbagai sudut, membuka dan mencari ruang dalam mengukuhkan budaya madani dalam komuniti ASEAN. ASEAN has always been described as the melting pot of different cultures, traditions and beliefs. Almost all the countries in this region consist of dozens of ethnicity and tribes, each with distinct spoken language and cultures, yet we are said to have a shared identity. Dr. Surin Pisuan, mantan Susi Agong ASEAN, pernah menyuarakan visi bagi menyatukan komuniti ASEAN, one community ASEAN, dalam beberapa ucapannya mengenai kepentingan membina komuniti. Di sebalik berbagai latar belakang dan cabaran, beliau percaya bahawa kekuatan yang terdapat dalam budaya komuniti ASEAN mampu menghadapi segala cabaran kuasa besar dan boleh hidup aman secara bersama. Inilah keunikan ASEAN dan komunitinya yang dicemburui oleh kuasa-kuasa besar. Pada tahun hadapan, Malaysia akan menjadi pengerusi ASEAN. Wadah akan berusaha menjadi rakan strategik dengan NGO ASEAN yang lain, bersama-sama mendukung usaha Perdana Menteri menjadikan ASEAN sebagai model komuniti kepada rantau yang lain. Adat dan tradisi yang kita warisi bukan hanya sekadar warisan, tetapi juga kunci kepada hubungan harmoni yang kita bina bersama. Semoga seminar ini menjadi platform yang bermakna bagi kita semua untuk bertukar pandangan, memperdalamkan pengetahuan dan memperkukuhkan perpaduan kita sebagai satu komuniti ASEAN. Suara hati berbicara pelan di tepi sungai malam sunyi. Mari kita ciptakan kedamaian untuk dunia yang lebih harmoni. Kepada semua petugas, jawatankuasa seminar, muktamar, saya ucapkan ribuan terima kasih atas usaha kalian sehingga seminar ini berjaya dilaksanakan. Terima kasih kepada semua yang hadir. Selamat berseminar dan bermuktamar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.